Salam sejahtera. Hari ini saya kongsikan pengalaman dirujuk sebuah sistem penapis yang boleh memasak air panas berjenama Zip Hydro-Tap dengan masalah mesej yang keluar di sini system fault. Lepas tu bila saya periksa, dia kata hot tank underfill. Maksudnya air tidak masuk ke dalam tangki. Okey. Saya ada periksa papan lita, saya periksa semua tak jumpa. Dan akhir sekali saya dapati bahawa masalahnya ialah tangkinya tidak ada air. Okey. So apa yang saya buat ialah saya buka penutup, saya buka hose ni, saya isikan air ke dalam ni sehingga penuh. Lepas tu saya sambung balik dan dia kembali berfungsi semula. Okey. So sekarang anda lihat dia dalam safe mode sebab tidak digunakan. Dia telah saya bagi Sebenarnya benda ini tidak rosak cuma masalah dia sebab masa PKP lama tidak digunakan. Bila mereka buka mungkin air di dalam ini sudah kering ataupun saya pun tak tahu bagaimana dia kering. Okey. Jadi mereka panggil saya periksa, saya tak jumpa masalah. PCB elok, bal elok, motor elok, semua elok. Cuma dia keluar masalah sistem fault, masalah sistem. Lepas tu bila saya periksa, dia kata hot tank underfill, tetapi tidak masuk air. Dan akhirnya apa yang saya buat, saya buka sini, saya cabut hose, saya isi air penuh dan dia kembali berfungsi semula. Okey. Kalau anda nak tahu, inilah skrin yang ada pada mesin ini. Dan anda boleh masuk ke service mode dengan syarat anda tahu password dia. Okey. Cara untuk ketahui password dia ialah anda cari serial number dia. Nampak sini? Yang depan ni 2014 tu tahun diperbuat, 09 tu bulan dibuat, dan 15 tu hari bulan. Belakang tu serial number. Jadi pin number dia anda kena ambil tarikh 15 dengan 3 digit di belakang. Maksudnya pin number untuk mesin ini ialah 15050. Okey, saya tunjukkan kepada anda. Saya masuk service mode. Okey, dia minta password So yang ini 15005 belum 15005 sensitif sangat 15005 salah lagi 15050 enter. Okey, so anda akan masuk dalam sistem ni dan anda boleh test contoh manual test. Saya nak test solenoid. Okey, tekan test. Kalau lulus dia cakap pass. Okey, nampak? Save test, pass dan sebagainya. Anda boleh cuba sendiri Okey. So apa yang saya nak kongsikan kali ini ialah ketika saya dipanggil, dia keluar message system fault. Lepas tu saya periksa, boleh periksa di sini info. Okey. System fault. So sekarang tak ada. Tadi dia tulis ini hot tank underfill. Okey. So periksa rupa-rupanya tangki dalam ni kosong. So apa saya buat? Saya cabut hose, saya isi penuh dan dia kembali berfungsi semula. Okey, boleh. Selamat mencuba.